Tansia ya Pertua, pertama sekali saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Mbak Bumat Perdana Menteri kerana sekali lagi memberi grant padanan sebanyak RM40 juta ringgit kepada Tayu MT Nerusi Belanjawan 2026. Ini merupakan kesinambungan usaha yang bermula sejak penubuhan Kolej Tengku Abdul Rahman, kita pada tahun 1969, basaskan surat cara penubuhan yang diluluskan di Dewan Rakyat ini pada tahun 1972. Justru itu, kerajaan terus menzahirkan komitmen dalam membantu melalui pemberian geran padanan. Terima kasih. Dalam Belanjawan 2026, kerajaan kena memastikan dasar fiskal terus membantu rakyat dan pelaksaannya mesti cekap dan jangan set the wrong priority dengan izin yang akhirnya menjejaskan rakyat serta merugikan negara. Kita akui kerajaan berdepan dilema besar kerana hasil negara tidak cukup untuk menampung keperluan pembangunan. Akibat daripada kenaikan cukai dan cukai baru sejak madadi memula, hasil kerajaan naik 48.7 bilion ringgit atau 16.5% daripada 294.4 bilion ringgit pada tahun 2022 kepada unjuran 343.1 bilion ringgit bagi tahun hadapan. Tapi saiz perbelanjaan belanjawan naik secara mendadak 130 bilion ringgit atau 41.5% daripada 322 bilion ke 470 bilion ringgit dalam tempoh yang sama. Menyebabkan nisbah hutang kepada KDNK naik daripada 60.3% pada tahun 2022 kepada 64.7% setakat Jun 2025 dan kos faedah hutang kerajaan bertambah 17 bilion ringgit setahun. Belanjawan ini disusun ketika hasil negara hasil kerajaan hanya dianggarkan 16.1% daripada KDNK. Nisbah ini adalah antara yang terendah di Asia. Ya kalau ia lebih rendah daripada Thailand 18%, Filipina 19% dan jauh di bawah purata negara OECD yang melebihi 34%. Dengan hasil sekecil ini, kerajaan tidak mempunyai kapasiti kewangan yang cukup untuk membiayai sektor-sektor asas pendidikan, kesihatan dan infrastruktur. Akibat hasil yang dikutip ini tidak mencukupi, maka tahun demi tahun beban kewangan perkhidmatan awam dipindahkan kepada pengguna dan pembayar cukai lebih membimbangkan daripada kadar hasil negara yang rendah itu cara kerajaan belanja apa yang sedikit itu belanjawan 2006 menunjukkan polah keutamaan yang sedikit salah arah di mana vanity project lebih diutamakan pada ketika hospital masih kekurangan doktor dan universiti pula bergelut dengan kekurangan dana kerajaan dengan bangganya mengumumkan rancangan untuk mengutip sehingga 50 bilion daripada GLC dan GOIC bagi membiayai projek seperti pembangunan kota madani yang menilai 4 bilion ringgit dan membaik pulih kakosa seri negara berjulak 600 juta ringgit. Tidakkah kerajaan terfikir 600 juta ringgit ini lebih bermanfaat jika disalurkan untuk kesihatan rakyat dan lebih memerlukan. Langkah ini bukan reformasi fiskal tapi penjarahan fiskal. Ibarat menyembelih itik yang betul emas. Ini menimbulkan persoalan tentang penyimpangan daripada matlamat teras korporat asal GLC dan GIC. Langkah ini tidak bermakna kerajaan berjimat. Sebaliknya, ia boleh menjejaskan pulangan jangka panjang kerana pelaburan sedemikian berpotensi mengurangkan dividen yang sepatutnya disalurkan semula kepada rakyat. Saya ingin menegaskan di sini, JLC dan JLIC bukan mesin ATM kerajaan. Mereka diwujudkan untuk menjana pelaburan strategik dan pulangan jangka panjang kepada rakyat. Apabila mereka dipaksa mencairkan aset untuk membiayai perbelanjaan semasa, kerajaan sebenarnya menggadaikan pendapatan masa depan untuk menampung kelemahan hari ini. Cara tutup lubang gali, lubang seperti ini tidak dapat selesaikan masalah pokok jika benar kita mahu menegakkan prinsip kebertanggungjawapan fiskal, maka setiap ringgit mesti dibelanjakan untuk memperkukuhkan asas bukannya mengangkat agenda tertentu bagi memindahkan tanggungjawab serta beban kepada rakyat. Semasa kerajaan terdahulu memperkenalkan transformasi, ianya ditolak. Dan dikritik atas nama reformasi. Kini, apa yang berlaku bukan reformasi sebenar. Sebaliknya transfer kasih. Beban kerajaan, beban kewangan kerajaan dipindah kepada rakyat melalui cukai, cas dan pemotongan subsidi terselindung. Dasar ekonomi kini kelihatan seperti transfer kasih beban kewangan daripada kerajaan kepada rakyat. Belanjawan 2026 turut memaparkan banyak transfer daripada kerajaan kepada GLC dan GIC tanpa perincian yang jelas. Persoalannya, Adakah transfer kasih GLC dan GIC ini cara yang betul dalam menangani masalah kita ataupun hanya semata-mata indah khabar dari rupa Belanjawan 2026 sepatutnya lebih banyak reformasi bukannya transfer kasih kepada rakyat atau GIC GLC ini yang perlu dihindari tumpukan pada reformasi sebenar bukannya meneruskan amalan transferkasi beban kewangan daripada kerajaan kepada rakyat serta institusi seperti JOIC dan GLC. Transferkasi ini juga dilihat sebagai satu bentuk outsourcing daripada kerajaan kepada GLC dan GOIC. Meskipun belanjawan 2026 berjumlah 419.2 bilion ringgit sahaja, dilihat menurun berbanding belanjawan 2025 berjumlah 421 bilion ringgit pada hakikatnya belanjawan 2026 adalah 470 bilion ringgit yang mana 50.8 bilion of budget telah di outsource kepada GLC dan GLIC Dasar fiskal yang kukuh perlu berasaskan ketelusan kebertanggungjawaban dan keberanian melakukan pembaruan struktur. Bukannya sekadar mengalihkan tanggungan pelai cukai baru pemotongan subsidi atau pemerasan dana GLC JIIC, lebih membingungkan ketika JIIC dan GLC diperah untuk vanity project apa yang telah disebutkan tadi prima yang sudah terbukti berjaya membantu menyediakan rumah mampu milik peneraju yang memerlukan uh, dianggap satu cara yang baik dan sangat diperlukan. Tetapi tidak ada pembiayaan yang mencukupi. Dua, tiga tahun ini tak ada bajet untuk prima. Saya rasa kita boleh kembali kepada satu cara iaitu prima yang lebih strategik dan inklusif. Tansi yang betul. Saya amat bimbang dengan tahap fiskal negara terbeban dengan hutang yang meningkat. Pada tahun 2022, kerajaan membelanjakan sebanyak 41.27 bilion ringgit untuk bayaran debt service charge DSC iaitu bersamaan 14% daripada jumlah hasil negara sebanyak 294.36 bilion ringgit. Kerajaan dijangka menanggung DSC sebanyak 54.3 bilion ringgit pada tahun 2025 mewakili 16.3% daripada hasil kerajaan yang dianggarkan bernilai 334 bilion ringgit. Ianya melebihi garis had selamat 15%. Ini bahaya. Apa yang lebih menakjubkan ialah apabila ketetapan ini diumumkan oleh Kementerian Kewangan pada 18 Julai 2004, DSC kerajaan pada tahun 2004 telah pun mencecah 50.48 bilion sekaligus melepasi garis had selamat yang ditetapkan oleh MOF iaitu bersamaan 15.6% daripada hasil negara tahun 2004 yang bernilai 324.61 bilion. Apa ni? Dengan kadar bayaran hikmat hutang meningkat kepada 16.3% tahun ini. Dan dijangka mencecah 17% tahun hadapan. Maka trend ini amat membangkan dan wajar diberi perhatian serius oleh kerajaan kerana ia menggambarkan tekanan fiskal yang semakin meningkat terhadap kewangan negara. Kementerian Kewangan juga baru-baru ini mengumumkan jumlah hutang liabiliti kerajaan telah mencapai 1.69 trilion ringgit bersamaan 84.1% daripada KDNK sehingga atau setakat akhir Jun 2025. Nisbah hutang berbanding KDNK kerajaan pusat hutang langsung pula dilaporkan 64.7%. Ini bermakna peningkatan sebanyak 300 bilion ringgit dalam dua setengah tahun yang lepas. Saiz belanjawan dan defisit sepatutnya menurun dengan ketara selepas tahun-tahun pandemik ke arah sebelum COVID ataupun tetap tetapi defisit masih dua kali ganda. Apakah krisis yang sedang dihadapi oleh kita? Selain itu, antara kelemahan utama dalam belanjaan 2025 ialah langkah-langkah cukai pendapatan yang tidak memberi kesan sebenar kepada rakyat. Contoh, pelepasan cukai RM1,000 bagi pelancongan domestik hanya terhad kepada bayaran masuk ke tempat tarikan pelancong dan program kebudayaan tempatan sedangkan perbelanjaan utama pelancong tempatan adalah penginapan pengangkutan dan makanan pelepasan ini begitu sempit ini tidak memberi manfaat menyeluruh kepada ekosistem pelancongan seperti hotel inap desa homestay dan pengusaha kecil di kawasan luar bandar jika kerajaan benar-benar mahu merangsang pelancongan domestik lepasan ini sepatut diperluaskan merangkumi kos penginapan supaya kesannya dapat dirasai dan di seluruh rantaian industri. Satu lagi contoh ketidaksempurnaan semasa BN. Lepasan cukai bagi caruman KWSP dan insurans digabungkan RM6000 iaitu RM3000 untuk KWSP dan RM3000 untuk insurans. Namun selepas kerajaan PH pada tahun 2019 mengambil alih, struktur ini diubah menjadi RM4000 untuk KWSP dan RM3,000 untuk insurans menjadi jumlah keseluruhan RM7,000 tetapi terpisah dua kategori. Akibatnya, pembayar cukai yang tidak mencarum KWC tidak lagi dapat menikmati pelepasan penuh kerana pelepasan tersebut tidak boleh disesuaikan antara dua kategori ini. Justru, saya ingin mencadangkan pada kerajaan supaya menggabungkan semula pelepasan KWSP dan insurans agar lebih fleksibel kepada semua pembayar cukai jika kerajaan ingin menunjukkan keikhlasan bantu rakyat. Jumlah pelepasan ini wajar ditingkatkan daripada 7000 kepada sekurang-kurangnya RM9,000 tanpa membezakan antara caruman KWSP dan insurans. Bergabung sekali. Hanya dengan cara ini dia dapat membantu rakyat. Saya juga hairan kenapa kerajaan masih tidak beranjak dan terus mengeluarkan had pelepasan cukai individu pada RM9,000 sejak tahun 2010 tanpa sebarang semakan semula. Dalam tempoh 15 tahun, inflasi terus meningkat namun dasar fiskal seolah-olah tidak mengambil kira realiti kos sara hidup yang ditanggung oleh rakyat. Jadi jika diukur secara logiknya, kalau dengan inflasi 2% tahun, ini kurang-kurang pun kalau tidak kita kena sarankan 12000 potongan untuk individu ataupun pembebasan cukai individu itu sepatutnya lakukan secara sistematik begitu juga insentif PMKS. ini saya kita dah malas sebut pasal e invoice saya cuma nak tanya kedudukan macam mana nilai ambang tangguh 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 saja ataupun sudah ada keputusan tuntas 150000 500000 atau 1 juta kena buat keputusan cepat jadi dalam hal ini, saya masih menganggap GST ini sebenarnya kita dah menjurus ke arah itu. Tapi kita kena terima dengan hati terbuka. Inilah cara paling efisien dan saya berkali-kali sebutkan perkara ini. Tansi yang dipertua, reformasi pendidikan. Saya ingin merakamkan tugas, saya ingin merakamkan ucapan takziah kepada keluarga mangsa. Pelajar perempuan tingkatan empat yang meninggal dunia akibat ditikam semalam. Ini tragedi yang amat mengejutkan, menyayat hati kita. Begitu juga dengan kes buli, meragut, merogol yang berlaku baru-baru. Apa jadi dengan sekolah kita? Sepatutnya tempat yang selamat. Saya menyeru agar Kementerian Pendidikan tengok balik. Bukan sekadar buat mesyuarat. Bukan sekadar hantar pelajar ataupun suspek ke Dewan Perperiksaan. Apa yang lebih penting ialah cari kosnya. Bagaimana nak selesai masalah dengan semua agensi termasuk kita pembuat dasar itu yang paling penting lihat rakyat mahu lihat kita lakukan tindakan setempat dan satu lagi perkara ialah saya ingin sebut universiti awam bergelut dengan kekangan kewangan yang ketara akibatnya peluang kemasukan universiti awam mula ditentukan oleh bukan lagi oleh merit tetapi kemampuan bayar saya telah sebut saya tak nak ulang di sini. Tapi apa yang saya nak kata di sini? Kemuan PM seolah-olah memberi satu nafas baru. Tapi bila melihat perincian yang telah diumumkan, dia tak ada merangkumi khusus kejuruteraan. Farmasi tak ada. Perubatan pun tidak. Itu terhad kepada berapa undang-undang, perakaunan, AI bahasa dan sebagainya. Dia tak lengkap kita masih tidak faham apa masalah utama kita. Pertama, universiti tak dapat dana yang cukup. Universiti Melayu 61%. Lihatlah bajet tahun ini. Penambahan cuma berapa? 0.5 bilion saja. Ini kalau ada kenaikan gaji ini semua tak. Saya rasa tahun ini masih ada kekangan dana. Jadi apa yang perlu kita lakukan? Daripada kita tak nak lihat lagi di saluran terbuka. Kita kena buat seiring umumkan tempat melalui UPU. Itu untuk orang miskin. Tak boleh terlebih ambil kota yang disediakan untuk pelajar-pelajar melalui saluran perdana. Itu yang paling penting. Setakat ni pagi tadi kata nak umum, tak umum juga. Jadi macam mana rakyat tahu? Oh, over and above, above mana? Kalau data pun tidak ada. Pelajar lagi bingung tak tahu apa berlaku. Jadi saya minta, perkara ini perlu lihat. Adakah universiti awam dapat? Peruntukan cukup. Saya sarankan, ini perlu buat, kerajaan perlu buat sekarang iaitu untuk research university. Lima research university. USM, UM, UKM, UPM, UTM. Kita kena mewujudkan satu mekanisme, endowment fund. Kalau tidak ada endowment fund, dan ianya perlu dilakukan dengan sokongan kerajaan. Kerajaan bagi insentif cukai. Boleh bagi potongan dua kali ganda. Ataupun macam-macam perkara. Kita boleh gunakan cara di luar kotak, pemikiran di luar kotak. Bangunan nama kalau alumni itu tidak ada masalah. Kerana kita perlu menjana satu bilion ringgit untuk setiap research university Ini sepatutnya dilakukan oleh sokongan kerajaan bersama-sama dengan alumni. Jadi saya rasa dengan adanya 6% pulangan 60 bilion pendapatan dan ianya bagi membantu dan tidak perlu lagi bergantung kepada kenaikan yuran. Ini yang saya rasa boleh selesaikan masalah. Dan satu perkara lagi saya sebut di sini ialah tentang kesihatan. Saya lihat kesihatan ini satu perkara yang agak rumit. Yang berhormat cakap betul lah. Rakan KKM tak sebut pun. Tapi kita tengok kenaikan dia 46.5 bilion ringgit berbanding tahun lalu 45.3 bilion ringgit 1.2 bilion ringgit saja. 2.4% saja kenaikan. Tapi doktor semua dapat kenaikan 8%. Kita dah tambah 4500 doktor lagi. Jururawat 978. Ada lagi pelatih-pelatih daripada institut latihan KKM. Jadi mana cukup saya beri contoh tadi yang bapak sebut, skim perbuatan madani saya masih ingatlah tahun ni diumumkan masa April tu dah habis dah dana itu 100 juta dah mula-mula dah diperluaskan untuk seluruh negara tapi akhirnya hanya kepada 10 daerah saja tahun ini tahun yang baru diumumkan untuk tahun depan jadi separuh dah 50 juta takkan tahun ini menjelang tahun baru Cina atau bulan Ramadan terus dana tak ada. Dan satu lagi pengumuman yang dibuat oleh kerajaan. Dia kata basic untuk GP charge RM10 kepada RM35 sekarang nak naik RM10 kepada RM80. Bermaksud maksima atau sampai RM80. Menteri Kesihatan sebelum kata, oh apa sih ada RM10. Rakyat tanya, minta tumpang tanya Menteri Kesihatan, mana ada klinik swasta yang RM10. Mereka nak cari. Tak mungkin. Ini digunakan, kesempatan ini digunakan oleh syarikat insurans. Dia nak mendindas GP-GP ini, bila you claim, kalau orang miskin, dia punya premium tak tinggi, dia hanya bagi dia RM10. Eh, sebab itulah GP pun marah. Dan dalam kes ini, saya sarankan, ini memang kena bantu golongan ini. Separuh daripada tahun lalu. Tahun untuk peruntukan 2025, habis April. Takkan tahun depan, menjelang tahun baru Cina sudah habis. Ini yang tak sepatutnya berlaku. Jadi saya nak sebutkan di sini, dalam keadaan inilah, kita kena melihat, ini bukan rakan KKM ni walaupun tak secara eksplisit sebut di sini, saya cukup kuat. Dia macam satu kes saluran terbuka juga lah. Siapa yang ada kemampuan boleh masuk, dia dapat rawatan dulu. Ini bahaya. Tadi saya sebut kalau doktor GP kos dia tinggi, Ramai datang ke klinik kesihatan kerajaan. Ubat-ubatan, kenaikan dia 10%. Itu jadi masalah kita. Menjadi bebanan lebih besar tetapi kita bagi peruntukan dia tak cukup. Akhirnya, satu cara paling inovatif ialah rakan KKM supaya menjana dana untuk Kementerian Kesihatan. Ini kesian. Bayangkan kalau seorang nak tunggu 6 bulan untuk angiogram. Seorang tu mampu bayar, dia dapat diselamatkan. Takkan orang yang nak buat angiogram itu tiba-tiba mati. Siapa yang layak hidup ni? Ini adalah masalah yang cukup besar dan akan mengundang apa pertikaian daripada rakyat jelata. Saya nampak perkara ini sangat penting. Dan perkara lagi, PTPTN. Ini kita syoklah bila dengar 5,800 pelajar keluarganya 2,700 ringgit dia akan dapat apa free education. Tapi 5,800. Sekurang-kurangnya Juta dah. Orang akan buat perbandingan ini. Orang kampung. Ini simbol apa? Simbol kolonial. Kolonism. Ini bukan soal kemerdekaan negara. Sebab tu lebih penting rakyat kita yang bagi undi kepada kita. Dan kedua, kalau sebut PTPTN, saya rasa heran. Penubuhan PTPTN pada 1997-1998, dia bagi pada pelajar yang tak boleh keluar negara. Masa itu krisis kewangan. Sebab tu mereka bagi kepada mereka yang masuk IPTS. Dan selepas tu baru diperluaskan pada IPTA. Sekarang kita pula terbalik. IPTS dapat pencualian first class. IPTA dapat universiti awam dapat. IPTS yang dahulunya, lebih dahulu dapat bantuan tu Dah tak boleh dah. Jadi fikir-fikirkanlah. Sudah sampai masa yang dulu yang ada wujudkan. Ya, mungkin ada yang buat argument bahawa universiti ada yang dia longgar sangat. Tetapkan maksimum 10% yang first class. Itu saja. Macam mana dengan universiti swasta yang tidak berorientasikan kepada keuntungan? Mereka pandai cedek, kita kekalkan mereka dalam sistem kita. Itu pun jimat kos awam. Mereka tak masuk IPT. Jadi kena lihat secara holistik. Jadi Tansi yang betul memandangkan masa mencemburukan saya, saya berharap tentang... pihak kerajaan dalam semua aspek ini kita bagi cadangan sama-sama kita memantapkan kerajaan dan juga memberi manfaat yang paling besar kepada rakyat jelata. Sekian terima kasih. Tentang yang saya minta sikit.